Atas kata ni Barang siapa mengiktikadkan Pegang dalam hati bahawa Sesuatu daripada segala sebab yang beradat itu Memberi bekas dengan tabiatnya Ertinya dengan zatnya Atau dengan hakikatnya Maka tiada bersalahan ulama' pada bahawasanya Orang itu kafir Faham ni? Makna dia pergi letak dalam pegangan hati dia Umpama makan nasi Nasi itulah yang beri bekas kenyang yang ni kalau dia pegang macam ni walau dia seorang ahli tahajud sekalipun sekalipun dia hafal Quran 30 juzuk tapi etikot dia pegang macam tu nak nak bagi contoh bukan kata saya kata ada nak katanya kalau dia hafal Quran 30 juzuk sekalipun tapi etikot dia pegang macam tu makhluk yang beri bekas maka ulama kata apa tidak ada khilaf pada kafirnya walaupun saya kata tadi dia seorang ahli tahajud malam-malam bangun tahajud belaka dia berasa dia dekat dengan Allah padahal sebenarnya iktiqad dia menyebabkan dia jadi ku, kufur tanpa ia sedar kenapa? kecuaiannya, taksirnya lekanya daripada mempelajari ilmu tauhid yang farduain ilmu asas pada perkara tentang uh, soal pokok akar umbi pegangan iktiqat kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala ha, tu kesan dia nampak jadi sehingga ulama kata kalau jenis macam ni tak apa dia tak sah iman bima'na kufur Mana ha, nak sebut kufur pun takut tuan-tuan pasal -tuan. ni barang bukan main-main bila sebut kufur maknanya bukan Islam ya bila bukan Islam tengok apa jadi pada amalan dia tak sah bila ke faham ha, baik minta maaf Tuan Imam kita, nak sebut perkataan Tuan Imam, hukum fiqh sebut kalau kita semayang kita semayang imam kita ni ada pegang eh, bukan imam sini contoh tu minta minta maaf jangan salah sangka pula kalau imam ni sebenarnya nak sebut hukum fiqh kalau imam tu pegangan eh, kod, dia ada macam ni yang, yang, jenis kita cakap ni imam tu pegang macam tu ha? contoh semayang dia tak sah dan sebayang anak kariah dia yakni makmum dia tak sah wajib taubat uh, qada balik semayam dia walaupun kita makmum tak tahu pegangan etikat imam tu ni berbeza dengan hukum fiqah yang lain contoh kita sebagai makmum kalau ikut imam ada kesalahan yang dibuat oleh imam terkadang tak sah imam tak sah makmum Wajib imam uh, i'adah ataupun qadar Dan makmum pun wajib i'adah atau qadar balik Kesalahan yang macam mana? Kesalahan yang zahir Boleh nampak, boleh dengar Umpamanya imam tu kita makmum nampak Apa dia? Ha, nampak aurat contohnya Yang imam tu tak sedar ha, Bila kita nampak Masa kita nampak tu Wajib kita apa dia? Mufah Rakah Ha, jadi, kalau misal kata, itu dipanggil apa dia? Kesalahan yang zahir. Maknanya boleh nampak. Mak boleh nampak. Pijak kaki, kaki imam ada, apa dia, tahi cicak. Nah, tu dia. Jadi, kesalahan yang zahir itu, imam tak sah, makmum pun tak, tak sah. Dua-dua wajib, i'adah jika dalam waktu. Atau kalau dah habis waktu, dia panggil qa, qadah. Baik kesalahan yang kedua yakni kesalahan yang mastur kesalahan imam yang tiada diketahui oleh makmum seperti apa contohnya imam nak datang masjid dia terlupa ambil air semayang terlupa wudhu maka dia pun semayang tak ada wudhu padahal dia jadi imam tak tak baik kesalahan tu kesilapan imam tak ada wuduk tu adakah diketahui oleh makmum tak tahu dipanggil kesalahan mastur baik hukumnya apa dia semayang imam tidak sah semayang makmum sah ha, contoh lagi imam ha, ni berat sikit lah contoh imam hadafsa ha, imam hadafsa lupa mandi wajib Datang-datang masjid Allahu Akbar Sudah semayang ada mak. tak mandi wajib lagi Dia pusing belakang Dia cakap dengan makmum Ha tuan-tuan Ma'ah banyak lah ya Saya ni lupa mandi wajib Ha makmum dengar Allah Habis e, macam mana imam? Macam mana apa? Kau sah dah semayang kau <laughs> Ha, jadi walaupun imam dia buat pengumuman isytihar sekalipun sudah-sudah Assalamualaikum warahmatullahi Tiba-tiba dandan teringat Eh, aku tadi tak ada wudhu Ha, contoh Dia pun pusing belakang Cepat-cepat dia ngadap makmum Tuan-tuan sekalian Minta maaflah banyak oleh Saya tak ada wudhu Saya nak ulang balik semayang saya ha, Sebab saya yakin tak ada wudhu Habis, yang makmum ni Makmum wajib tak semayang balik? Tak wajib Pasal apa? Alasannya ialah Kerana kesilapan itu adalah Mastur yang ni tak nampak, tak tahu Dalam hadas ni bukan boleh nampak Hadas tu tak ada rupa Hadas tu kita faham Amrun iktibari je <laughs> Kita faham sahaja ha, Ini imam ni hadas besar Rupa hadas besar macam mana? Tak ada Hadas besar tu sebab terjadikan apa dia? Ha, kerana sebab hadas besar tu lah nah, Hadas kecil sebab apa? Dia tak ambil Uduk ha, Jadi sebab tu Tak ada rupa Kita tak dengar Kita tak nampak Pasal benda tak ada rupa Betul Sebab tu ulama kata ulama fiqh kata kalau kesalahan yang mastur imam saja. Kalau jadi pada imam, makmum sah belaka. Ha, tu dia dah. Nah, tapi nak kata satu lagi. Kalau imam itu dia pegang i'tiqad barang yang beradat boleh memberikan bekas walaupun benda tu makmum tahu tak? Imam tok imam pegang macam tu. Tak nampak mastur kan? Pasal barang dalam ha? hati nak katanya punya dahsyatnya pegangan akidah ni jangan main-main kalau macam tu syarak tak memberikan maaf maknanya semayang imam tak sah dan bukan tak sah bahkan kufur pula dia pasal apa dia pegang beradat boleh memberi be bekas nampak tak jadi makmum sedangkan makmum yang ikut dia ada yang aktif dia betul sebab dia mengaji ha. jadi nak katanya imam tak sah makmum pun tak tak sah barang iktikad jangan main-main ulama tak ada kompromi bab akid akidah ada uh, walaupun kita tak tahu itu berbeza dengan tadi itu yang hadah kecil ada usaha tu hak tu maaf pada syarak tapi barang iktikad ni walaupun kita tak tahu pegangan takkan kita nak tanya untuk imam untuk imam ni iktikad macam mana uh, Tuan Imam ni pegang tak? Iktiqat Uh, barang uh, makhluk boleh beri bekas Terajang imam tu kan Tumbuk imam tu kan Kau ni apa ni <laughs> nah, Kita pergi singgah masuk masjid kan Takkan kita nak tanya macam tu Pelik lah pula ah, Sebab tu kita kata peringkat maknanya Sebab tu yang nak jadi imam ni Dan nak jadi imam ni Mestilah orang ciri yang pertama layak jadi imam ni Orang yang alim Syarat yang pertama alim bukan yang ngerti baca Quran. Qari nombor dua Maksudnya dia mahir baca Quran tu kelebihan tu duduk nombor dua punya kelebihan. Ciri fiqah Alim nombor satu Alim apa dia? Alim tiga ilmu ni apa dia? Fiqah tauhid, mana tauhid dia? Tauhid ahli sunnah wal jamaah. Ha. kemudian tasawuf. Tiga ilmu ni wajib dia alim. Ha, jadi cuma tanggungjawab yang nak Uh, mengenengahkan dia sebagai imam ini, ini tanggungjawab siapa? Ini tanggungjawab Ulil Amri, pemerintah. Sebab kita ada pemerintah, yang pemerintah ni dia ada dia punya bagian-bagian dia, jabatan agama yang menguruskan hal ehwal agama Islam. Kita ada jabatan agama. Jadi peringkat jabatan agama ini, ya, pengalaman saya lah, uh, dia ada dua. Kita nak minta tauliah, tauliah jadi imam satu, tauliah jadi uh, mengajar satu cuma soalan-soalan yang ditanya tu uh, pada saya terlalu kita panggil apa dia? a uh, basic terlalu longgar sangatlah. Terlalu maknanya kalau siapa tonton minta pun lepas. Sungguh senangnya soalan dia. Soalan pertama baca Fatihah je. Eh? Fatihah siapa tak boleh baca. Okey, ha, lepas tu tanya soalan tajuk sikit. Ha, izah macam mana? Oh, jawab satu Hmm, dapat tauliah. Nak ngajar Quran ke, nak ngajar. Tapi, cuba tanya. Dalam sila huraikan, ha, yang nak yang nak minta tauliah ni, uh, imam, nak jadi imam dua. Imam muda. Ha, yang panel tanya. Tolong huraikan sifat wahdaniyah. Apa er anti wahdaniyah pada pada, uh, pada istilah ilmu usuluddin dan huraikan maknanya menurut jalanan ahli sunnah wal jamaah tengok berpeduh tidak nak jawab maknanya pasal apa kita kena buat macam tu pasal dia nak jadi imam kalau barang etikot dia tak betul makmum akan tanggung sama tanggung dari sudut apa dia Bo kalau dia tak sah makmum tak sah barang etikot kalau fiqah boleh kira-kira lagi pasal banyak khilaf faqah banyak khilaf tauhid tak ada khilaf tuan-tuan kalau kata kufur macam ni sebut ni dan kalau pegang etikot macam ni tiada bersalahan tak ada khilaf ulama pada apa dia orang ni kufur. kufur kalau pegang macam tu jadi bila macam tu penyberat kalau dia jadi imam makmum tak tahu pegangan dia macam tu tak sah dua-dua sekali wajib taubat tak ada wajib taubat ni ni yang makmum tak sah wajib qada balik semayang dia kalau 10 tahun, 10 tahun lah kena kotak. Faham tak? Ni barang itikad jangan main-main. Sebab tu, orang yang nak jadi kita pengalaman. Al-Fadl kita pun ada pengalaman, ambil uh, tauliah kan. Soalan-soalan macam ni, kalau kita mengaji ni, tak tanya. Simple-simple dia tanya lah. Basic-basic tu lah. Terlalu atahai tanya. Cuba selam sikit, tanya nak tengok. Baru kita tahu imam ni, ahli sunnah jamaah asli ke tidak. Ah ha, tu dia. Ya, tanya apa dia erti kam muttasil kam mufasil. Tak ada. Ha, Allah. Apa benda. Ha, nak tahu ni kau nak jadi imam ni kau nak tanggung anak karya kau berapa ribu orang belakang kau ni hari Jumaat ni. Tak ada. Ha, kena tanya macam tu pasal imam ni tanggungjawab dia besar. Dia yang nak menikahkan dia... oh cerita tu imam lah ni. Kau nak kata dia nak nak cerita hukum ni dahsyatnya kalau tak betul pegangan akidah ni dia boleh bawa kepada ku kufur cuma saya sebut kait tadi tu kalau mana kalau imam tu walaupun kesalahan tu mastur tapi bila bab akidah tak ada kompromi kalau bab fiqah dia boleh celah-celah lagi boleh ada khilaf lagi itu khilaf tu tak apa lagi tak nah, ni bab, bab tauhid jangan main-main sebab tu ngaji betul-betul lah